screen. So, nampak tak saya punya screen sekarang? Nampak tak screen? Nampak. Nampak. Lepas tu kita akan start. Okay kelas, Assalamualaikum dan selamat pagi. So, ini kelas kita saya rasa yang terakhir untuk discourse. Okay. So, kita akan bincang exercise binomial dan juga sedikit tentang equation of line and equation of plane. Because tomorrow we will have test assessment 3. So, dalam assessment 3 akan masuk subtopik equation of line, equation of plane dan juga series. Okay, so sama ada Taylor, binomial ataupun McLaurin series. So antara tiga ni ada dalam dua ya, test esok. Assessment 3 esok. Okay, so untuk final, kita punya final adalah pada 3 hari bulan 2, 2021. Okay, tak silap saya hari Rabu. Sekejap saya check. 3 hari bulan 2 adalah hari Rabu. So hari Rabu pukul 9 pagi hingga pukul 12 tengah hari. So kalau ada perubahan saya akan maklumkan. Okay, soalan final hanya mewakili 60 markah. Soalan final keseluruhannya hanya ada 60 markah. Kita kecilkan sedikit. Okay, final assessment kepada 60 markah. So you have 3 hours untuk menjawab 60 markah punya. Okay, semualah daripada chapter 1 sampai chapter 4. Alright, so tu 3 bulan 2, esok assessment 3. So semua assessment yang kita dah buat sebelum ni saya dah pulangkan semula awak punya jawapan di Google Classroom. Saya dah return. So kalau awak rasa ada yang awak tanya ataupun nak check semula, please bagi tahu saya. Okay, so hari ni kita nak tengok binomial series expansion. So last class kita dah belajar tentang Taylor series expansion dan juga McLaurin series expansion. Okay, bagaimana dengan menggunakan expansion tu kita boleh approximate or estimate sesuatu nilai untuk satu function. Okay, so today kita akan tengok latihan binomial series expansion. So saya dah bagi video tentang explanation on binomial expansion last 2 class. Okay, so saya harap awak semua dah tengok. So binomial series expansion ni dia datang daripada idea Pascal triangle. Okay, so di mana Pascal triangle ni adalah satu method yang digunakan untuk
expand satu function dalam bentuk A plus B to the power of n, for example. Okay, so kalau kita ada A plus B to the power of 2 contohnya, it's easy for us to expand. In fact, kita ada method yang paling mudah. Kita kuasa 2kan yang depan, lepas tu kita darab semua sekali, kita dapat 2AB. Lepas tu kita kuasa 2kan yang belakang, kita dapat B square. Okay, ataupun kita boleh plus B kuasa 2 lah. Okay, so awak akan expand satu per satu. Okay, tapi bila dia dah melibatkan kuasa yang tinggi, contoh kalau kita ada A plus B kuasa 7. So it's hard for us to expand function yang mempunyai higher power macam ni. Takkan awak nak tu A plus B darab A plus B 7 kali. Okay, so kita kena buat satu-satu, panjang. Okay, so untuk kita expand sesuatu function yang melibatkan higher order ataupun higher, kita ada satu method yang kita namakan dia sebagai Pascal triangle. That method is the method on how to expand the function yang melibatkan power-power yang tinggi macam ni. Okay, but then the limitation or the withdrawal of that method is dia hanya boleh digunakan bila power kita ni adalah positive value ataupun nombor bulat. Ke dia fraction ke dia tak boleh untuk Pascal triangle. Okay, so itu adalah limitation untuk Pascal triangle yang kan kita come up dengan one expansion that we call as a binomial series expansion. Untuk binomial series expansion ni dia lebih general, di mana kita boleh sesuatu function yang ada kuasa yang tinggi, tak kisahlah kuasa dia negatif ke, kuasa dia positif ke, kuasa dia fraction ke, kuasa dia nombor bulat ke, kita boleh gunakan binomial series expansion. Untuk kita guna binomial series expansion, our function must be in the form of 1 to the power of n. Okay, kita tak kisah nilai x ni apa, nilai n ni apa, tapi nilai dekat depan ni, koefisien ni mesti kena 1. Baru kita boleh guna binomial series expansion. Because to use the binomial series expansion, what you need to know is what is the value of x and what is your value of n. Okay, so dua value ni adalah sangat penting, x dan n adalah sangat penting untuk awak guna binomial series expansion. Dengar ke suara saya? Dengar. Okay. So nilai x dan n ni adalah sangat penting untuk kita guna binomial, untuk kita buat binomial series expansion, because kalau awak tengok dalam expansion of binomial dekat sini, okay, kita ada value of n, kita ada value of x. Value of n, okay, value of x. Value of n, value of x. So dua value ni, if you know both value and series expansion, dah tak ada masalah. Okay, so kita tengok dulu binomial series expansion. So binomial series expansion untuk function 1 plus x to the power of n adalah 1 plus nx plus n multiply by n minus 1 divided by 2 factorial x square factorial x cube plus dot dot dot, because this one is also infinite series. Okay, series yang tak ada penghujung. Kenapa? Saya dah explain dalam last class. Okay, expansion ni bila awak expand dia semakin panjang, dia akan beri awak nilai yang semakin close to the real value, semakin dekat dengan nilai sebenar. Semakin panjang kita expand, dia semakin dekat, semakin betul jawapan kita. Okay, that's why kita ada infinite series of expansion. So terpulang kepada awak nak expand sampai mana. Kalau dalam konteks awak ni, ikutlah pada soalan minta kita expand sampai mana. Okay, so kalau kita nak expand more than x to the power of 3, you need to see the pattern of the expansion. Okay, kalau awak tengok dekat sini, pattern of expansion ni, okay, awak boleh nampak pattern dia. Dia start dengan 1, and then kita ada 1 n, kita ada x to the power of 1, and actually dia bahagi dengan 1 factorial. Tapi tak nampak sebab 1 factorial is equal to 1. Okay, so itu yang pertama. Yang kedua, kalau awak tengok, okay, x kuasa 2 factorial, dan kita ada 2 term dekat atas ni, dan term tu bermula dengan n, lepas tu n minus 1. Next, kita ada kuasa 3 bahagi 3 factorial, 3 term, 1, 2, 3 bermula dengan n. So if we want to expand for x to the power of 4, you know,
for expansion to x to the power of 4, kita ada x to the power of 4, bawah ni bahagi dengan 4 factorial, atas kena ada 4 term. Dia akan bermula n minus 2, n minus 3. So you have 1, 2, 3, 4 term. Okay. So same goes if you want to expand up to x to the power of 5. Okay, so kalau awak nak expand up to the power of 5, so plus x to the power of 5. Okay, so dekat bawah ni akan bahagi dengan 5 factorial. Atas akan ada 5 term bermula dengan n, n minus 1, n minus 2, n minus 3, n minus 4. So if you see, you have first term, second term, third term, fourth term and fifth term. 5 term ke atas. Okay, this one is the pattern on how we want to expand the binomial series expansion. So this start dengan 1 dia sebenarnya ni reason dia adalah x dekat sini kosong-kosong. Okay, x dekat sini kosong-kosong. X kosong-kosong adalah sama dengan 1. Okay, so that's why kita ada 1 dekat depan. Reason dia. So x kuasa 0, x kuasa 1, x kuasa 2, x kuasa 3, x kuasa 4. Increasing power. Okay, actually a binomial expansion. So binomial expansion bermula dengan 1 tambah dengan n darab dengan x. Okay, darab dengan n darab n minus 1 bahagi 2 factorial x kuasa 2 darab dengan n darab n minus 1 darab n minus 2 bahagi dengan 3 factorial x kuasa 3 dot dot dot. Okay, so kita boleh expand kita punya expansion of binomial by looking at the pattern of the expansion. Alright. So now class, kita nak tengok soalan nombor 1. Ini adalah soalan latihan yang saya bagi dekat awak dekat dalam Google Classroom untuk kelas binomial expansion. I think last Tuesday nak bincang jawapan latihan. So tengok the first soalan. Find the first 4 term. So dia suruh kita cari the first 4. Macam mana kita nak cari first 4 term? Nak kira daripada mana? Kira daripada term yang pertama. This one is the first. This one is the second. Term. Okay. So kalau saya nak ingat, saya senang je kalau dikata term sampai x kuasa 3 kurang 1. Kalau dikata first 5 term sampai x kuasa 4. Kalau dikata first 3 term, okay, because kita ada 1 kat depan ni. So this one is first term, second term, third term and fourth term. So now dia nak first 4 term, x kuasa 3 lah. Okay. And we know that untuk kita guna binomial expansion, kita kena make sure our function is in the form of 1 plus x to the power of n. Okay, so sekarang untuk saat ni, function kita adalah 1 over punca 1 plus 2x. Okay, so untuk soalan macam ni, bila awak dapat soalan macam ni, benda pertama yang awak kena buat tenang, jangan risau, jangan kelang kabut, tengok satu-satu. Okay, we know that for us to use the binomial series expansion, we need to make sure that our function is in the form of this one, 1 plus x to the power of n. Dia tak boleh ada set, dia tak boleh ada square root. 1 tambah x kuasa n. So kita kena tukar. Kalau ada square root, kena tukar jadi power. Kalau dia fraction, kena tukar dia jadi bukan fraction. So kita buat satu-satu. First one, kita tukar dulu di square root ni jadi power. So what we will have is 1 over 1 plus 2x to the power of half. We know that square root adalah power 1/2. Tu yang pertama. Yang kedua, kita tak nak dia fraction. So we know that kita everything in the denominator up to the numerator. Kita boleh bawa dia naik atas. Apa yang akan jadi adalah dia akan jadi negatif. You have 1 the numerator multiply by the whole in the bracket 1 plus 2x, tapi kuasa dia sekarang jadi negatif 1 over 2. So kita bawa dia naik atas. Okay, 1 ni sebab dia 1, so tak memberi kesan, tak payah tulis pun tak apa. Alright. So now you have already 1 plus 2x to the power of negative 1 over 2. So awak dah ada dah dalam bentuk 1 plus x to the power of n. So if you want to compare, okay, 1 plus x to the power of n, kita nak guna binomial expansion. Directly you can see your x is equal to 2x and your n is equal to negative half. Okay, so awak boleh catat awak punya x sekarang adalah 2x dan awak punya n sekarang adalah negative 1 over 2. Okay, make sure that
number in front ni kena sama dengan 1. So sekarang bila awak dah ada X, bila awak dah ada N, awak boleh terus guna binomial series expansion. Okey, hanya dengan substitute, gantikan nilai X dan nilai N ke dalam expansion ni. So kita tengok 1 plus X to the power of N. So you have 1 plus your X is equal to 2X to the power of N. So your N is equal to negative half equal to, okay, because of we are now finding the expansion of this function, so dia duduk kat depan lah, so tambah 2x kuasa negatif setengah. Okay, so the expansion is 1, so 1 n darab x, so your n is negatif 1/2 darab dengan x, your x is 2x, tulis dia, okay, tambah n darab dengan n minus 1, so your n is negative 1/2 n minus 1, negative 1/2 minus, divide by 2 factorial. So 2 factorial is equal to 2. Then you have x square here. Don't forget that your x is equal to 2x. So you have 2x squared. Okay. So next, because dia nak sampai term yang keempat, so kita kena teruskan lagi. Okay. So plus with n darab dengan n minus 1 darab dengan n minus 2. So your n is negative 1 darab dengan negative 1/2 minus 1 darab dengan negative 1/2 minus 2 divide by 3 factorial. So 3 factorial is 6. Okay. Daripada many tak muat. Okay, 3 factorial is 6. Okay. Darab dengan x kuasa 3. So x kita jangan lupa adalah 2x kuasa 3. Okay. So sekarang ni dekat sini awak dah pun masukkan. You have given to me the binomial expansion. Sekarang dah binomial expansion dah pun. Awak dah ganti semua nilai. So this one is already a binomial expansion. So it's just the matter of kita nak simplify the equation, nak bagi elok. Okay. So apa yang awak kena buat, cari nilai ni. Cari nilai fraction ni. So awak boleh cari guna calculator nilai fraction ni. Okay. So what you will have here is 1. Okay, positive and negative will give you negative. 1/2 darab dengan 2 is 1. So x kat sini. Okay. So dekat sini is negative 1/2 darab dengan negative 1/2 minus 1. Okay. Bahagi dengan 2. So you will have positive 3/8. Sini 2 kuasa 2 adalah 4. X kuasa 2 adalah X kuasa 2. Okay. Tambah. So cari yang okay, negative 1/2 darab dengan 2 minus 2. Okay. Divide by 6. So you will have negative 5/16. So positif dengan negatif, negatif lah. Tiga ada kuasa 3. Okay, now kita simplify lagi. So we have 8 boleh kecilkan tinggal 2 kat bawah. So plus 3/8 dengan 16 boleh kecilkan tinggal 2 kat bawah. So you have minus 5/2x cubed. So this one is the expansion for the function 1 square root of 1 plus. So cara adalah awak kena kenal pasti apa dia value of x, apa dia value of n. Okay, nak tahu value of x dengan value of n adalah tulis dalam bentuk 1 plus x to the power of n. Depan ni kena 1 dan kita tahu apa x kita, apa n kita. Dah tahu apa x, dah tahu apa n, awak cuma perlu masukkan saja ke dalam expansion. Then dah masuk dalam expansion yang ini, kita cuma buat proses of simplification. Okay, simplify. Alright, so tengok soalan nombor 2. Sekejap kita tengok kawan awak. Okay. So kita tengok soalan nombor 2.
So soalan nombor 2 dia suruh kita cari find the first four term of the binomial series expansion 2 plus x to the power of 4 power of 1 over 5. Okay, so dia suruh kita cari 2 plus x power of 4 power of 1 over 5. 2 plus x power of 4 power of 1 over 5. Okay, dia suruh cari sampai first four term. So four term sama dengan x plus 3 lah. Okay, so kita akan cari sampai x kuasa 3. So now class, the first thing adalah kena make sure our function here in the form of 1 plus x to the power of n. Okay, masalah kita sekarang dia tidak berada di dalam 1 kat depan ni. Okay, so kita kena keluarkan 2. Kita kena faktorkan supaya jadi 1. So katakanlah sebelum ni, contoh another example, kita ada 4 plus. Okay, so we can see that both of these numbers share one value which is 4. Kita boleh keluarkan 4, faktor keluar. So bila kita faktor keluar 4, apa yang kita akan buat adalah bahagi dua-dua ni dengan 4. 4 1 tambah dengan 4x bahagi 4 tinggal x. So this is the way how we factor keluar the number. Because kalau awak darab 4 darab 1 awak akan dapat balik 4. 4 darab dengan x awak akan dapat 4x. So you will get the real value here. Okay. But then kalau benda tu contohnya awak tak nampak directly the common value yang dia share. For example, you have 4 plus 3x. 4 plus 3 nak bawa keluar 3 pun tak boleh. Okay, but then sebenarnya kita boleh bawa je keluar apa-apa value. Okay, so kena tahu bahagi 4 dengan 4 dapat 1, betul? So bila kita bahagi dengan 4 kat luar ni kita letak 4. Okay, so 4 bahagi 4 1 tambah dengan 3 bahagi 4. Tak boleh nak simplify, tu 3x. Bila kita darab balik, 4 darab 1 kita dapat 4 tambah 4 darab 3 per 4. Awak dapat balik value yang awak dapat. Okay, so ini cara kita factorize kalau kita nakkan sesuatu function, sesuatu nilai. So sekarang kita ada 2 tambah x kuasa 4. Kita nak 2 ni jadi 1. So apa yang kita kena buat adalah kita kena faktorkan keluar 2. Okay, tapi awak kena ingat, awak faktor keluar 2, semua ni berlaku dalam kurungan 1 kuasa 5. Dia berlaku dekat dalam kurungan. So kena letak kurungan dulu. Okay, lepas tu kita keluarkan 2. Bila kita keluarkan 2, this one tinggal 1. Tambah dengan this one bahagi dengan 2 is x to the power of 4 divided by 2. Okay, then kuasa 1/5 ni adalah milik siapa? So katakanlah sebelum ni kalau kita ada 4x to the power of 3. Power of 3 ni siapa punya? 4 punya, x punya. Dia akan jadi 4 kuasa 3, x pun kuasa 3. Kalau kita ada contohnya negative 3 to the power negative 3x to the power of 7. Power of 7 ni siapa punya? Negatif punya, 3 punya, x punya. Negatif kuasa 7. Negatif kuasa dengan nombor ganjil, dia akan jadi negatif. 3 kuasa 7, x kuasa 7. Okay, so samalah juga dengan kes kita tadi. Because kuasa 1/5 duduk dekat luar, kat kurungan. Okay, so kuasa 1/5 ni siapa punya? Kuasa 1/5 ni 2 punya dan kurungan ni punya. Sebab between both of them ada operasi darab kat sini. Okay, so kalau saya tulis balik, dia akan jadi 2 kuasa 1/5 darab dengan 1 tambah x kuasa 4 bahagi 2 kuasa 1/5. Okay kelas. So ini adalah constant, tak perlu buat apa-apa. Kita boleh cari nilai dia. 2 kuasa 1/5 ni sama dengan 2 punca kuasa 5. Tak payah buat apa-apa, biar je kat situ. Yang kita kena buat sekarang adalah mencari expansion of this function. Okay, kita kena cari expansion of 1 plus x over 4 x kuasa 4 bahagi 2 kuasa 1/5. Yang ni yang kita nak cari. So macam mana kita nak cari dengan menggunakan binomial series expansion adalah dengan cara awak kena compare dengan 1 tambah x kuasa n. So bila awak compare, directly awak boleh nampak value of x is equal to x kuasa 4 bahagi 2 dan value of n is equal to 1/5. Ini je dua value yang penting yang kita nak guna untuk binomial expansion. Okay, so bila kita dah ada dua value ni, kita boleh masukkan dalam binomial expansion.
So apa dia kita punya binomial expansion for first 4 term? Dia adalah 1 tambah X kuasa N sama dengan 1 plus N darab X plus N darab N minus 1 bahagi 2 factorial X square plus dengan N darab N minus 1 darab N minus 2 bahagi dengan 3 factorial X cube. So ini first 4 term. So kita masukkan nilai X dan N kita. Okay, so sekarang kita ada 1 plus X kita adalah X kuasa 4 per 2. Kuasa N kita adalah 1 per 5 sama dengan, so awak tengok ini awak mencari binomial expansion for this function. Okay, so sama dia, function dia adalah 1 tambah N darab X. So your N is 1/5. Your X is X kuasa 4 bahagi 2. Okay, tambah N darab N minus 1. So your N is 1/5. N minus 1 is 1/5 minus 1. Bahagi dengan 2 factorial. 2 factorial adalah 2. Darab dengan X kuasa 2. So your X is X kuasa 4 bahagi 2 kuasa 2. Tambah N darab N minus 1 darab N minus 2. So your N is 1/5. So 1/5 darab dengan 1/5 minus 1 darab dengan 1/5 minus 2 bahagi dengan 3 factorial. 3 factorial adalah 6. Okay, darab dengan X kuasa 3. So your X is X kuasa 4 bahagi 2 kuasa 3. Okay. Sampai sini boleh ke kelas? Faham tak macam mana nak masukkan value N dan X ke dalam binomial expansion? Faham. Alright. Boleh. So, tugas kita sekarang adalah awak dah siap dapur ni. Cuma awak kena simplify. So, nak simplify, awak cari nilai ni. Tekan calculator, cari nilai ni. Okay, so kita cari nilai ni. So, kita akan dapat 1 tambah 1 per 5 darab dengan 1 per 2 adalah 1 per 10 X kuasa 4. Okay, then kita ada 1 per 5 darab dengan 1 per 5 tolak 1 per 5 tolak 1. Okay, bahagi dengan 2. So you will have negative 2/25. Dalam kurungan kita ada X kuasa 4 kuasa 2. So kalau X kuasa 4 kuasa lagi 2 dia akan jadi X kuasa 8. Kuasa dia kita darab. So X kuasa 8 bahagi dengan 2 kuasa 2 adalah 4. Okay. Tambah. Okay, cari pula yang dalam kurungan ni. So we have 1/5 darab dengan 1/5 minus 1 darab dengan 1/5 minus 2. Okay. Bahagi dengan 6. So you will get 6/100. X kuasa 4 kuasa 3. So dia akan jadi X kuasa 12. Okay. 2 kuasa 3 awak akan dapat 2 darab 2, 4 darab 2, 8. Okay. So next kita pemudahkan lagi. Okay. This one and this one boleh kecilkan. Tinggal 2 kat bawah ni. This one 3, this one tinggal 4. Okay, bahagi dengan 2. So you will have, the final answer is 1 plus 1/10 X to the power of 4 minus 1/50. Okay, 25 darab dengan 2. X to the power of 8 plus 3/500 X to the power of 12. So ini adalah binomial expansion of this part. Okay. Jangan lupa tadi dekat depan kita ada 2 punca kuasa 5. 2 kuasa 1 per 5 ni 2 punca kuasa 5. Sama je. Okay. So, apa yang awak kena buat? Ambil je 2 punca kuasa 5 ni. Letak dekat depan. So, dia akan jadi punca kuasa 5 2 darab dengan the whole expansion. 1/1/10 X to the power of 4 minus 1/50 X to the power of 8 plus 3/500 X to the power of 12. So this one is the expansion. Okay, dengan menggunakan binomial series expansion. Alright. Okay, so sekarang kita nak tengok soalan nombor 3. Soalan nombor 3 dia suruh kita cari
the first four term of the binomial series expansion for 1 plus x to the power of 4 cubic root 1 plus x to the power of 4. Okay. Kita nak cari nombor 3, kita nak cari cubic root punca kuasa 3 1 plus x to the power of 4. Okay. So class 1 plus x to the power of 4. Okay. So macam saya cakap tadi, jangan kelang kabut, jangan sabar, relax, tengok. Kita tahu yang untuk kita guna binomial series expansion, it must be in the form of 1 plus x to the power of n. There is no square root, there is no cubic root, there is no fraction. Okay, so kita kena tukar yang mana yang ada root ni tukar jadi kuasa. So punca kuasa 3, dia akan jadi kuasa 1/3. So you have 1 plus x to the power of 4 kuasa 1/3. Okay, so dekat depan ni dah 1 dah, so tak perlu buat apa-apa. You just need to compare with the general form 1 plus x to the power of n. Okay, so directly you can see that the value of x is equal to x power of 4 dan value of n is equal to 1/3. So masukkan nilai x equal to x kuasa 4 dan n equal to 1/3 ni ke dalam binomial series expansion. Okay, finally, awak akan dapat jawapan dia adalah, yang ni awak masuk sendiri saya bagi sampai x dengan n ni. So, awak masukkan dalam binomial series expansion. Okay, so dia punya jawapan adalah, sekejap, jawapan dia. Jawapan dia adalah mana jawapan dia? Awak akan dapat jawapan dia adalah 1 plus x to the power of 4 bahagi 3 tolak dengan 1/9 x to the power of 8 tambah 5/81 x to the power of 12. Okay, so masukkan nilai x dan nilai n ni, so awak akan dapat jawapan this jawapan lah. Okay, so ini untuk soalan nombor 3. So sekarang saya nak pergi kepada soalan nombor 2 ni. Okay. By using binomial series expansion, find cubic root of 1 plus x over 3 up to the term containing x to the power of 4. So sekarang dia suruh kita cari sampai term yang ada x kuasa 4. So kita tulis dulu dia punya binomial series expansion. So we have 1 plus x to the power of n is equal to 1 plus n darab x plus dengan n darab n minus 1 bagi dengan 2 factorial plus dengan n darab n minus 1 darab n minus 2 bahagi dengan 3 factorial x cube. Dia nak sampai x kuasa 4, so kita kena teruskan lagi. N darab n minus 1 darab n minus 2 darab n minus 3 bahagi dengan 4 factorial x kuasa 4. Okay, 4 factorial x kuasa 4. Okay, so sekarang kita nak cari dulu apa nilai n dan nilai x. So kita ada function kita adalah cubic root of 1 plus x over 3. So ini kita boleh tukar dia menjadi 1 tambah x over 3 kuasa 1/3. Okay, so bila kita compare dengan 1 plus x to the power of n, directly you can see that the value of x is equal to x over 3 dan the value of n is equal to 1/3. Okay, so bila awak dah dapat dua value ni, x over 3, x is equal to x over 3, n is equal to 1/3. So you can simply masukkan saja ke dalam formula. Okay, so ini adalah dia punya expansion. So we have 1 plus n darab x. So n is 1/3, x is x over 3, okay, plus n darab n minus 1. So n is 1/3, n minus 1 is 1/3 minus 1, divide by 2 factorial. 2 factorial is 2, darab dengan x squared. So your x is x over 3
square. Okay, plus n darab n minus 1 darab n minus 2. So your n is 1 over 3. N minus 1 is 1 over 3 minus 1. N minus 2 is 1 over 3 minus 2. Divide by 3 factorial. So 3 factorial is 6. X kuasa 3. So your x is x over 3 kuasa 3. Plus with the one with power 4. So n darab n minus 1 darab n minus 2 darab n minus 3. So I just take this one. Tak muat kecilkan sikit. Okay, 1 over 3, 1 over 3 minus 1, 1 over 3 minus 2, 1 over 3 minus 3. So we have 1 over 3 minus 3. Divide by 4 factorial. So 4 factorial is 24. Okay, darab dengan x kuasa 4. So x kuasa 4 adalah x over 3 to the power of 4. So sekarang ni awak dah masukkan pun ke dalam expansion. So now what you need to do is to find what is the value of this one, what is the value of this one, what is the value of this one untuk kita simplify. Okay, so kita cari satu-satu. So now we have 1 plus 1 over 3 darab 1 over 3 is 1 over 9x. Okay, plus dengan, aduh, sekejap saya cari. 1 over 3 darab dengan 1 over 3 minus 1 divide by 2. So you have negative 1 over 9. Okay, so you have negative 1 over 9. So negative, so here is negative. Negative 1 over 9 dalam kurungan x kuasa 2. Okay, 3 kuasa 2 adalah 9. Okay, tambah. So next is 1 over 3 multiplied by 1 over 3 minus 1 multiplied by 1 over 3 minus 2. Okay. Bahagi dengan 6. So you will have 5 over 81. Okay, dalam kurungan x kuasa 3. 3 kuasa 3 adalah 27. Okay. Betul ke? 3 kuasa 3 adalah 27. Betul. Okay. So next plus dengan 1 over 3 darab dengan 1 over 3 minus 1 darab dengan 1 over 3 minus 2 darab dengan 1 over 3 minus 3. Okay. Bahagi dengan 24. So you will get negative. So here is negative 10 over 243. Dalam kurungan kita ada x darab 4 is x to the power of 4. 3 kuasa 4 adalah 81. Okay. So kita simplify lagi. So we will have the final answer as 1 plus 1 over 9x. Tolak 9 darab dengan 9. 1 over 81x square plus 5. 81 darab dengan 27, awak akan dapat 2187x to the power of 3 minus this one darab dengan 81, you will get 10 over 19683x to the power of 4. So inilah dia expansion menggunakan binomial series expansion. Okay, then soalan yang kedua, dia kata hence approximate the value of 1.1 punca kuasa 3 correct to 5 decimal places. Okay, kalau study yang kita buat expansion ini, okay, yang expansion yang kita cari ni, this one is the expansion of punca kuasa 3 1 tambah x over 3. Sekarang soalan tanya punca kuasa 3 1.1. Nak guna this binomial expansion. So macam mana nak cari? You need to find the value of x here yang akan memberikan keseluruhan value ni 1.1. So apa yang awak nak kena buat adalah, okay, ambil yang dalam kurungan ni 1 plus x over 3 is equal to yang kita nak cari is 1.1. Yang kita nak cari nilai x, okay?
So, minus bawa pergi sebelah. So, kita ada x over 3 equal to 1.1 minus 1. So, x over 3 is equal to 0.1. So, x is equal to 0.3. Okay, bahagi bawa pergi sebelah darab. So, 0.3. Maksudnya, untuk awak dapat dalam ni equal to 1.1, nilai x awak ni kena 0.3. Okay, so bila kita punya nilai x 0.3, kita akan dapat 1 tambah 0.3 bahagi 3, awak akan dapat 1 tambah 0.1 sama dengan 1.1 yang kita nak cari ni lah. Okay, therefore, kita boleh guna this binomial expansion untuk cari 1.1 to the power of punca kuasa 3. Punca kuasa 3 1.1 dengan menggunakan binomial expansion kita ni tadi. Okay, dengan cara menggantikan value of x equal to 0.3. So, x ni semua awak ganti yang 0.3. Okay, so kita akan dapat the approximate value of 1.1 punca kuasa 3 adalah 1 tambah dengan 1/9 x ganti dengan 0.3. Okay, tolak 1/81 0.3 kuasa 2 tambah 5 bahagi 2 187 0.3 kuasa 3 tolak 10/1983 darab 0.3 kuasa 4. Ini cara kita nak estimate sesuatu value dengan menggunakan binomial expansion. Okay, so bila awak masukkan saja dalam formula semua ni, awak akan dapat the estimate value is equal to 1.03228 sebab dia nak 5 decimal places. Lebih kurang. Okay, masukkan nilai x ke dalam value. Alright, so this one is for question number 2. Okay, so for question number 3, so here we have question number 3. So untuk question number 3 ni saya akan guide awak sampai dapat x dan n. Lepas tu awak boleh masukkan dalam binomial function sendiri. Okay. Untuk question number 3 ni. So for the first one, kita ada sekejap. X tolak punca kuasa x kuasa 4. Okay, so kita nak cari first four term untuk, so first four term maksudnya sampai x kuasa 3. Untuk binomial expansion for the function x minus punca kuasa x kuasa 4. So sekarang kita nak tukar dia supaya dia berada dalam bentuk 1 plus x to the power of n. Okay, so the first one is you kena jadikan x ni sebagai 1. Macam mana nak jadikan x sebagai 1? Kita kena bawa keluar x. Okay, so everything happen in the bracket of power of 4. Kena tulis dulu sebab semua berlaku dekat dalam kurungan kuasa 4. So kuasa 4 tu kena tulis dulu. Okay, so sekarang kita bawa keluar x. So sini tinggal 1. X bahagi x adalah 1. Tolak dengan punca kuasa x bahagi x. Punca kuasa x bahagi x. So punca kuasa x ni adalah x kuasa setengah bahagi dengan x kuasa 1. So kita ajar sebelum ni, kalau x kuasa 3 darab dengan x kuasa 2, kuasa dia kita tambah. Dia jadi x kuasa 5. So kalau bahagi x kuasa 3 bahagi dengan x kuasa 2, kuasa dia kita tolak. So dia akan jadi x kuasa 3 tolak 2 sama dengan x kuasa 1. Okay, samalah juga dengan kes kita sekarang. Kita ada x kuasa setengah bahagi x kuasa 1. So dia akan jadi x kuasa setengah tolak 1. So x kuasa negatif setengah. So maksudnya dekat sini kita ada x kuasa negatif setengah. Okay, tutup kurungan. Sampai sini okey ke kelas? Ke tak faham? Macam mana saya dapat macam ni? Okey. Okay Alright kelas. Then Faham. kuasa 4 ni, okay faham. Okay, kuasa 4 ni milik siapa? Kuasa 4 ni milik X dan kuasa 4 ni juga milik kurungan ni. Okay, so kita bagi dia kuasa seorang satu. So kalau awak tulis balik, awak akan dapat X kuasa 4 darab dengan 1 tolak X kuasa negatif setengah kuasa 4. Okay, so X kuasa 4 ni tak payah buat apa-apa kat dia sebab dia seketul-seketul macam tu. Seorang-seorang dia macam tu, tak perlu buat apa-apa. X kuasa 4 biar je kat situ. Yang kita kena buat adalah kita kena cari expansion of this function. Okay,
Kita kena cari expansion of 1 minus X kuasa negatif setengah kuasa 4. Kita kena cari expansion yang ni. So, bila awak compare dengan 1 plus X kuasa N, directly you can see that this is the value of X. So, your X now is equal to negative X to the power of half. Okay, your X now is negative X to the power of negative half. Dan your N sekarang is equal to 4. Okay. So, awak masukkan nilai X dan N ni ke dalam binomial expansion sampai X kuasa 3. Okay, awak akan dapat the expansion of 1 minus X kuasa negatif setengah kuasa 4 adalah sama dengan 1 tolak 4X kuasa negatif setengah tambah 6X kuasa negatif 1. Okay. Tolak dengan 4X kuasa negatif 3/2. Okay, kalau kita cuba buat saya masukkanlah expansion. Expansion adalah 1 plus N darab X. So, your N is 4. XU is negatif X kuasa negatif setengah. Okay. Plus N. N is 4. N minus 1 is 3. Divide by 2 factorial. Darab dengan negatif X kuasa negatif setengah kuasa 2. Tambah dengan N. N is 4. N minus 1 is 3. N minus 2 is 2. Bahagi dengan 3 factorial is 6. Okay, negatif X kuasa negatif setengah kuasa 3. Okay, so kat sini you will have 1. Positive, negative is minus 4X to the power of negative half. Okay, so 4 darab 3, 12. 12 bahagi 2, 6. Okay, so you have plus 6. Negatif kuasa 2 adalah positif. X, okay ni negatif setengah. Kuasa lagi 2, so darab dia akan jadi negatif 1. Okay. X kuasa negatif setengah, kuasa lagi 2. So ini kena darab. Negatif setengah darab 2 is negatif 1. Okay. Plus 4 darab 3, 12. Darab 2, 24. Bahagi dengan 6, 4. So you have plus 4. Okay. Negatif kuasa 3, negatif. X negatif half darab dengan 3. So negatif 3/2. So you have here negative and positive. So finally you have 1 minus 4X to the power of negative half plus 6X to the power of negative 1 minus 4X to the power of negative 3/2. Okay, this one. Okay, so this one is the expansion. Okay, the expansion of 1 plus X. Okay, this one adalah expansion of 1 plus X half kuasa negatif half kuasa 4. Jangan lupa di bahagian hadapan tadi kita ada kuasa X kuasa 4. So apa yang awak kena buat? Tulis sahaja X kuasa 4 dekat luar. Darab dengan the whole expansion here. 1 minus 4X kuasa negatif half. Tambah 6X kuasa negatif 1 minus 4X kuasa negatif 3/2. Okay, so this one is the expansion. Okay. This one is the expansion. So this one is for the first one. Okay, the second one, 3/9 plus X, square root 9 plus X. So, kita ada 2, 3 bahagi square root 9 plus X. So kita nak cari expansion of this function. So ingat, kita buat satu-satu. Dia tak boleh ada square root. So square root ni kita tukar dulu jadi kuasa. So, bahagi dengan 9 tambah X kuasa 1/2. Dan tak boleh duduk bawah. So kita kena bawa semua ni naik atas. So dia akan jadi 3 darab dengan 9 tambah X kuasa negatif setengah. Okay, kelas. So inilah dia function yang kita nak expand sekarang. Okay, so kita ada 3 darab dengan 9 tambah X kuasa negatif setengah. Okay kelas, so kita tak boleh ada 9 dekat depan. 9 ni kena 1. So kita kena keluarkan 9. But everything happen in the bracket of negative half. Okay, dan dekat depan ada 3. Okay, so kita faktorkan 9 keluar. Dalam kurungan ni 9 bahagi 9, 1 tambah
X bahagi 9 adalah X per 9 lah. Okay, so kita ada macam ni. Dan kuasa negatif setengah ni siapa punya? Kuasa negatif setengah ni 9 punya dan kurungan punya. 3 tak ada kaitan. 3 duduk dekat luar. Okay, so bila awak tulis, awak akan dapat 3 darab 9 kuasa negatif setengah darab dengan 1 tambah X over 9 kuasa negatif setengah. Okay, this one is only the constant. Tak perlu buat apa-apa. 3 darab 9 setengah ni, dia akan jadi 3 darab dengan 1 per 9 kuasa setengah. Bawa turun balik bawah. Okay, 1 per 9 kuasa setengah adalah punca kuasa 9. Okay, so punca kuasa 9 adalah 3. So 3 bahagi dengan 3, 1. So maksudnya the value of the whole thing here is equal to 1. Tak payah tulis pun tak apa. Okay, so now is only left this part. Tinggal part ini je yang awak kena expand, iaitu 1 plus X over 9 kuasa negatif half. So bila awak compare dengan 1 plus X kuasa N, awak directly nampak your X is equal to X over 9 dan your N is equal to negative 1 over 2. So just masukkan nilai X dan nilai N ni ke dalam expansion. So akhir sekali awak akan dapat expansion dia equal to 1 minus X over 18 tambah X square over 216 tolak 5X cube over 11664. Ini expansion yang terakhir. Okay, ini expansion lepas awak masukkan X equal to X over 9 dan N equal to negative 1 over 2. Okay, kat depan ni hilang. Kenapa hilang? Sebab kita dah cari value dia is equal to 1. Kalau kita tulis pun 1 tak nampak. Okay, so this one is the final answer for question number 3.2. Okay, so kita tengok question number 3.3. Kita tengok question number 3.3. So question number 3.3 dia suruh kita cari expansion untuk X square minus 1 over X to the power of 5. Okay, kita nak cari expansion of X square minus 1 over X to the power of 5. Square minus 1 over X to the power of 5. Alright, so sekarang kita nak cari expansion of X square minus 1 over X to the power of 5. Okay, sama je yang ini. Kita kena jadikan dia dalam bentuk 1 plus X to the power of N. So yang ini kena 1, tak boleh X square. So apa yang kita kena buat, kena bawa keluar X square. Okay, and everything happen in the bracket of power 5. Okay, so kita bawa keluar X square dekat luar. So yang ini tinggal X square bagi X square 1. Tolak 1 per X bahagi X square. 1 per X bahagi X square. Dia akan jadi 1 per X darab 1 per X square. Dia akan jadi 1 per X kuasa 3. Okay, 1 per X bahagi X square ni 1 per X bahagi X square per 1. So bila kita tukar dia jadi darab, dia akan terbalik yang ini. So jadi 1 per X square. So dia akan jadi 1 per X kuasa 3. Okay, so here dalam kurungan awak akan ada 1 per X kuasa 3. Okay. So kelas yang kuasa 5 ni siapa punya? Kuasa 5 ni adalah X kuasa 2 punya dan juga kurungan punya. So bila kita tulis, dia akan jadi X kuasa 2 kuasa 5 darab dengan 1 tolak 1 per X kuasa 3 kuasa 5. Okay. So ni dah tak ada masalah dah. Sebab X kuasa 2 kuasa 5 adalah X kuasa 10. Dia adalah seorang-seorang dia kat sini. Biar je dia kat sini. Apa yang kita kena buat adalah kita kena expand 1 minus 1 over X kuasa 3 kuasa 5 ni. Ini yang kita kena expand menggunakan binomial expansion. Okay. Dan bila awak compare jawapan awak dengan, bila awak compare this one dengan 1 plus X to the power of N, directly you can see that your X is equal to this one. X is equal to negative 1 over X cube dan your N is equal to 5. Okay. So, masukkan sahaja dia ke dalam formula untuk binomial expansion. Okay, X equal to negative 1 over X kuasa 3, N equal to 5. Masukkan dalam expansion. Okay,
Kalau awak masuk dalam expansion, awak expand, final result awak akan dapat jawapan dia adalah 1 minus 5 over x cube plus 10 over x kuasa 6 tolak 10 over x kuasa 9. Ini adalah expansion untuk this one. Okay. Tapi jangan lupa dekat depan kita ada x kuasa 10. So we just put x kuasa 10 outside here. Okay. So this one is the final answer for question number 3 we try. Okay. Saya guide awak sampai sini. Dapat nilai x, dapat nilai n. Masukkan saja ke dalam binomial expansion. But then don't forget that tadi kita tinggalkan x kuasa 10 ni dekat depan. Okay, so bila jawapan akhir kena letak balik x kuasa 10 ni dekat depan. Okay, so this one is for question number 3. Okay, so ini adalah binomial expansion. Okay, di mana binomial expansion ni adalah one of the alternative method untuk kita expand sesuatu function yang melibatkan kuasa yang tinggi dan yang bukan whole number, nombor bulat. Alright, so kita dah belajar dan buat latihan tentang Taylor series, Maclaurin series dan juga binomial series. Okay, so ni saya nak bincang sedikit untuk revision equation of line and equation of plane, revision untuk test esok. Okay, satu soalan sahaja. Okay, tapi awak tengok betul-betul if you forget about the equation of line and equation of plane. Okay, sebelum ni kita dah belajar tentang dua perkara iaitu equation of line dan equation of plane. Kita tukar sikit mood awak daripada series tadi, kita tukar balik kepada equation of line dan equation of plane daripada chapter vector. Okay, so kita dah belajar tentang line dan plane. So katakanlah kita ada satu line. Okay, di atas line ni kita akan ada satu point A katakan, dan kita anggap kita ada satu lagi point A0, di mana A0 ni kita anggap dia general point X, Y, Z. Dekat line ni akan ada point, 3 point X, point Y, point Z, because we are now in 3D space. 3D space ada 3 axis X, Y dan Z. So value mesti okay. So katakanlah point A ni adalah 1, 2, 3 contoh. Okay, so point A0 adalah X, Y, Z. Kita boleh cari vektor di antara dua point ni. Okay, dengan tolak value ni. Okay, so vektor, katakanlah vektor V. Okay, vektor V adalah vektor U lah. Sebab lepas nak guna V dia opening pula. Okay, vektor U. Okay, so kita boleh cari vektor U di atas line ni dengan cara point yang pertama tolak point yang kedua. So vektor U adalah X tolak dengan 1. Yang ini adalah untuk I tambah dengan Y tolak dengan 2. Yang ini adalah untuk J tambah dengan Z tolak dengan 3. Ini adalah untuk K. So apa yang awak dapat ini adalah vektor di atas line. Vektor di atas line di mana vektor ini adalah persamaan di antara dua point. Okay, so kita akan dapat vektor. This one is the vector. So untuk equation of line, we are assuming that kita punya line parallel kepada another line. Selari dengan another line. So tadi line kita cari vektor U. Sekarang untuk another line ni, line yang kedua ni, katakanlah vektor dia vektor V. Macam mana kita nak dapat equation of line? Equation of line, okay, adalah dengan hubungan di mana kalau dua vektor tu selari, kalau kita kata vektor U dengan vektor V ni selari, dia akan wujud satu skala T yang menghubungkan kedua-dua vektor. Okay, so dia akan wujud satu skala T yang menghubungkan kedua-dua vektor. Katakanlah vektor untuk line yang kedua ni 2I tolak 3J tambah K contoh. Ini vektor dia. So macam mana kita nak dapat equation of line? So vektor line kita, vektor U, this one yang kita cari tadi. Okay, X minus 1I tambah Y tolak 2J tambah Z tolak 3K is equal to T darab dengan vektor garis yang kedua, which is 2I minus 3J plus K. So from here, kita akan dapat parametric equation dan juga Cartesian form equation of the line. Ini adalah general. Okay, so sekarang kita nak tengok kepada kita punya latihan, exercise, soalan. Okay, so sekarang dia bagi tahu, kita ada dua line. Line yang pertama
X dia 1 tambah 2T, Y dia sama dengan 3T, Z sama dengan T. Line yang kedua, X sama dengan 5S, Y sama dengan 5 tambah S, Z sama dengan 5 tolak 3S. Dia bagi parametric equation untuk line 1 dan line 2. Sekarang dia suruh kita cari equation of the line that passes through point A negative A equal to 1, negative through negative 3. So dia passes through point ni, dia passes through A 1, negative 2, negative 3. So dekat atas ni kita terus tulis another point A not X, Y dan Z. Okay. And parallel dan selari dengan L1. So dia selari dengan L1. This one is L1. Okay. So kita nak cari equation of line, kita perlukan vektor. Vektor untuk point ini dan vektor untuk point ini, untuk garis ini. So vektor untuk garis yang atas ni we can find in between of 2 point. Macam saya tunjuk tadi, untuk garis atas ni kita ada vektor, kita katakan U adalah X tolak 1I, X tolak dengan 1 untuk I, tambah Y tolak negatif 2 untuk J, tambah Z tolak negatif 3 untuk K. Ini adalah vektor untuk line yang pertama. Untuk line yang kedua ni adalah line 1, L1. Macam mana kita nak cari vektor of L1? Okay, so kalau awak tengok, this one is equation of L1. Sebenarnya, from parametric equation, we can find the vector. The vector adalah coefficient of T. Vektor adalah coefficient of T. So kalau awak tengok dekat sini, coefficient of T awak 2, 3, 1. Maksudnya you have vector V iaitu 2, 3, 1. Ataupun awak boleh tulis dia 2I tambah 3J tambah 1K. Kita boleh dapat daripada coefficient of T. Kalau macam L2 ni contohnya awak nak cari vektor. Mana vektor? Vektor adalah coefficient of S. So 5, 1, negatif 3. S dengan T ni sebenarnya benda yang sama. Cuma kita nak bezakan sebab dia adalah line yang berbeza. Okay, so satu kita guna S, satu kita guna T. Sebenarnya dia adalah benda yang sama. So, vektor untuk line yang kedua ni, kalau kita nak cari, dia akan jadi 5, 1, negatif 3. Ataupun awak boleh tulis dia 5I tambah 1J tolak 3K. Itu cara nak cari vektor daripada parametric equation. If given to you parametric equation, kita boleh cari vektor. Okay, iaitu coefficient of T. Okay. Kalau dia bagi awak Cartesian form, okay, contohnya daripada parametric equation ni, ini parametric equation, katakanlah kita tukar Cartesian form. Apa dia Cartesian form? Cartesian form tu adalah kita jadikan T ni sebagai perkara rumus. Kita pindahkan satu pergi sebelah, kita akan dapat X tolak 1 bahagi dengan 2. Sama dengan jadikan T ni perkara rumus, so kita ada Y bahagi 3. Sama dengan jadikan T perkara rumus, so kita ada Z. Okay, so Z ni dia per dengan 1. So dalam Cartesian form pula, kalau kita diberi Cartesian form, kalau kita diberi parametrik, kita tahu vektor adalah yang duduk dekat T ni vektor 2, 3, 1. So kalau dia bagi kita Cartesian form, macam mana kita nak cari vektor? Dalam Cartesian form, vektor adalah denominator 2, 3, 1. Okay. Contoh kalau saya buat yang L2 ni, kita nak jadikan Cartesian form. So S kena jadi subjek. So kita ada X bersama dengan S jadi subjek. So Y tolak 5. Pindahkan positif 5 pergi sebelah. Y tolak 5. Bahagi dengan 1 lah. Okay. Sama dengan jadikan S sebagai subjek. So kita ada Z tolak 5 bahagi negatif 3. So mana dia vektor? 5, 1, negatif 3, bahagian denominator. Ini kalau dalam bentuk Cartesian form, vektor tu ada dekat denominator. Tapi kalau dia dalam bentuk parametric form, vektor adalah coefficient of S. Okay, so directly we can find the vector of L1. Kita nak vektor L1, so vektor L1 tadi this one. 2I tambah 3J tambah K. So sekarang, bila kita dah ada dua vektor, vektor yang pertama dengan vektor yang kedua, kita boleh cari equation of line. Equation of line dia adalah U equal to T darab dengan vektor V. So U kita yang inilah yang kita cari tadi.
Okay, x minus 1i tambah dengan y minus and minus plus 2j tambah dengan minus and minus z plus 3k equal to t darab dengan v. So apa v kita? V kita dah cari dah ni daripada L1. Okay, which is 2i tambah 3j tambah k. Okay, so daripada sini awak boleh dapat 2i darab dengan t, you have 2ti tambah 3j darab dengan t, you have 3tj plus dengan tk. Okay, so macam mana nak dapat equations? Nak dapat equation, kita just kena compare. Kita kena compare apa? I compare dengan I. So you will have x minus 1 equal to 2t. Yang pertama. Then kita compare j compare dengan j. So we have y plus 2 equal to 3t. Yang kedua. Dan kita compare pula k compare dengan k. So you will have z plus 3 equal to t. Okay, dah nak siap dah. Tengok soalan minta apa. Soalan tak minta parametric equation tapi soalan minta Cartesian form. Bila Cartesian form kita kena jadikan t sebagai Allah silap. Bila Cartesian form kita kena jadi, nampak tak skrin sekarang? Sorry saya tekan pula. Nampak. Okay, so kalau Cartesian form kita kena jadikan t sebagai subjek. So nak jadikan t sebagai subjek, pindahkan darab 2 pergi sebelah dia jadi bahagi. So x minus 1 bahagi 2 sama dengan, jadikan yang ini pula t sebagai subjek, pindahkan 3 pergi sebelah dia jadi bahagi. So y plus 2 bahagi 3 sama dengan, yang ini t dah memang subjek, so tulislah z plus 3. So this one is the Cartesian form of your equation of line. Okay, so awak kena faham konsep dia je. Nak dapat equation of line, kita kena ada dua vektor. Vektor of line kita dengan vektor yang line parallel to that line. Okay, so kita akan gunakan persamaan ini untuk kita cari equation of line. Alright. Okay, soalan nombor 2. Dia kata cari the point of intersection of line 1 and line 2. Okay, so first of all, let me copy dulu the equation of line. Okay, saya copy dulu equation of line ni. Okay, sekejap ini equation of line. Okay. So ini adalah equation of line. So sekarang soalan nombor 2 dia suruh kita cari point of intersection. Okay, point of intersection of line 1 and line 2. Okay, class. So what is point of intersection? So we have two line 1 and line 2. So this one is line 1. Okay, dia intersect dengan line 2. Okay, intersect maksudnya they share the same point. Kat sini. Kenapa dia intersect? Because both of them ada satu point yang sama. Okay. Maksudnya point kita adalah point X, point Y dan point Z. Point X, point Y dan point Z untuk L1 dengan point X, point Y dan point Z untuk L2 ni sama. Sebab tu dia intersect. Intersect ni bertemu. Bertemu hanya berlaku bila dia mempunyai point yang sama. X, Y dan Z. Okay. So sekarang kita nak cari apa dia point X, Y, Z ni yang sama ni. Okay, kita berbalik kepada persamaan. Okay, so untuk point X dia adalah 1 plus 2t. Point Y dia adalah 3t. Point Z dia adalah t. Okay, dan untuk L2, point X dia adalah 5S. Point Y dia adalah 5 tambah S. Dan point Z dia adalah 5 tolak 3. Okay. So sekarang, bila kita cakap pasal intersect, maksudnya nilai X untuk L1 dan L2 ni sama. So nilai X untuk L1 apa? 1 plus 2t. Dia sama dengan nilai X untuk L2. Apa nilai X untuk L2? 5S. Dapat equation yang pertama. Nilai Y untuk L1 sama dengan nilai Y untuk L2. Apa dia nilai Y untuk L1?
3T. Sama dengan nilai Y untuk L2. Apa je nilai Y untuk L2? 5 tambah S. So, dapat equation yang kedua. Okay. Nilai Z untuk L1 dan L2 pun sama because this one is intersection point yang kita nak cari sekarang. So, apa dia nilai Z untuk L1? Nilai Z untuk L1 is T. Apa nilai Z untuk L2? Nilai Z untuk L2 is 5 minus 3S. So, kita dapat 3 equation. Okay, so bila awak dah dapat equation ni, awak kena tahu awak punya aim adalah untuk cari apa nilai T dan apa nilai S. Kita nak cari. Okay, so kalau awak tengok dekat sini, untuk daripada equation yang ketiga ni, dia bagi tahu T sama dengan 5 tolak 3S. So kita boleh ambil nilai ni, gantikan dekat tempat T. Sebab dia bagi tahu T sama dengan 5 tolak 3S. So kita gantikan T dengan 5 tolak 3S. So dekat equation yang pertama ni, akan ada 1 tambah 2 darab T. So sekarang T sama dengan 5 tolak 3S. So gantikan 5 tolak 3S sama dengan 5S. Okay. So we have 1 plus 2 darab 5, 10. 2 darab negatif 3S, negatif 6S sama dengan 5S. So negatif 6S buat pindah pergi sebelah jadi positif. So 1 plus 10 is 11. 5S tambah 6S, 11S. So S sama dengan 11 bagi 11, S sama dengan 1. Okay. So kita cuba dekat equation number 2 ni pula, kita gantikan T ni dengan 5 tolak 3S. So kita ada 3 darab dengan 5 tolak 3S sama dengan 5 tambah. So 5, 15. 3 darab negatif 3S, negatif 9S sama dengan 5 tambah S. Okay. So sekarang negatif 9S pindah pergi sebelah, dia jadi positif 9. 5 pindah pergi sebelah jadi negatif 5. So you have 15 tolak 5, 10. S tambah 9S, 10S. So S sama dengan 10 bahagi 10, S sama dengan 1. So you get the same value of S. Kena dapat sama, tak dapat sama salah lah maksudnya. Okay. So sekarang kita dah tahu nilai S kita sama dengan 1. Apa pula nilai T? Macam mana nak cari nilai T? Gantikan S dekat sini dengan 1. Sebab T sama dengan 5 tolak 3S. S kita dah tahu 1. So T sama dengan 5 tolak 3 darab 1. So 3 darab 1, 3. 5 tolak 3, 2. So T sama dengan 2. So sekarang kita dah dapat value of T dan value of S. Okay, apa maksud value of T dan value of S ni? Maksudnya T sama dengan 2 akan memberi kepada awak nilai X, Y dan Z di sini, di intersection point. Dan S sama dengan 1 akan memberikan nilai X, Y dan Z untuk L2 di intersection point. Dan it should be the same point. So awak kena masukkan. Cuba tengok sama ke tak. Okay, untuk L1. Okay, untuk L1. Okay, X adalah 1 tambah 2T. T kita tadi 2. So gantikan. 1 tambah 2 darab 2. So 1 tambah 2 darab 2, 4. So tambah 4 adalah 5. So X dia 5. Y sama dengan 3 darab T. So T kita 2. 3 darab 2. So 3 darab 2 sama dengan 6. Okay. Dan Z. Saya nak bawa ni ke bawah. Okay. Dan Z sama dengan T. So T kita 2. So Z sama dengan 2. So kita dapat point X, Y dan Z sama dengan 5, 6, 2. Ini untuk line 1. Untuk line 2, X sama dengan 5S. X sama dengan 5S. So S kita tadi adalah 1. So 5 darab dengan 1 sama dengan 5. Y sama dengan 5 tambah S. So S kita adalah 1. So 5 tambah 1 sama dengan 6. Dan Z sama dengan 5 tolak 3S. So 5 tolak 3 darab 1. 3 darab 1, 3. 5 tolak 3, 2. So kita dapat X, Y, Z adalah 5, 6, 2. So kalau awak tengok kedua-duanya sama. Kenapa kedua-duanya sama? Sebab dia adalah intersection point. Intersection point mestilah sama line 1 dan line 2 disebabkan itulah dia bertemu. So what is the intersection point between L1 and L2? 5, 6, 2. Okay. So nak cari intersection point, you need to know the idea di mana intersection point ini adalah point XYZ untuk L1 adalah sama dengan point XYZ untuk L2.
So daripada persamaan ni kita dapat XL1 sama dengan XL2 dapat equation yang pertama. YL1 sama dengan YL2 dapat equation yang kedua. Dan ZL1 sama dengan ZL2 dapat equation yang ketiga. So here dapat equation, cari nilai T dan S, lepas tu masukkan balik ke dalam parametric equation. So you will get the intersection point. Okay. Alright, so the next question is find an equation of the plane determined by L1 and L2. Okay. Tadi L1 and L2 ni dia bertemu. Macam ni. Dia ada point of intersection. Disebabkan dia ada point of intersection ni, dia sebenarnya membentuk satu permukaan flat surface, kita panggil sebagai satah. Okay, flat surface. Okay, so permukaan dia macam ni. Macam ni lah permukaan dia. Dia membentuk satu permukaan. Sebab dia 3D space kan. So dia mesti membentuk satu permukaan. Okay, dia 3D space. Okay, so dia akan membentuk satu permukaan. So permukaan ni we call as a plane. Okay, ataupun satah. Flat surface. Okay, sekarang kita nak cari equation of this plane. So, kalau awak masih lagi ingat, equation of plane kalau kita nak cari adalah P not T, which is this one is the vector on the line, vector on the plane. Vector di atas plane. Okay, vector di atas plane ni kita boleh cari sama dengan tadi vector di atas line. Kita boleh cari di antara dua point. Okay, dot product dengan normal vector N. N ni adalah normal vector, akan dapat sama dengan kosong. Okay, the first thing is you need the vector on the plane. So vector on the plane adalah vector di antara dua point dekat atas plane. So dekat atas plane ni tadi kita dah ada satu point, iaitu intersection point di antara L1 dengan L2, 5, 6 dan 2. Sebenarnya kita boleh ambil je apa-apa point. Tapi kita tak tahu. Yang kita tahu ada satu point dah, confirm 5, 6, 2 intersection point L1 and L2. Okay, so another point, kita just assume it will be X, Y dan Z. Okay, so sekarang kita dah boleh cari vektor di antara di atas plane, iaitu vektor di antara dua point ni. Kita tulis dia sebagai, saya tulis sebagai P line. Okay, so macam mana nak cari? Tolak je lah dua point. X tolak 5, I tambah Y tolak 6 untuk J tambah Z tolak 2 untuk K. So ini adalah vektor di atas plane. Okay, so vektor di atas plane ni kita akan dot product dia dengan normal vector. So what is normal vector? Normal vector, kalau awak masih ingat, bila kita ada dua line yang perpendicular, dua line yang bertemu macam ni, okay, yang perpendicular ni, okay, so normal vector adalah vektor ke atas. This one is normal vector. Katakanlah ini vektor U, ini vektor V. So macam mana nak cari normal vector N? Kita buat cross product. Vector U cross dengan vector V. Kita akan dapat vector N. Okay, so sekarang ni, dekat kita punya plane ni, kita ada line 1 dan line 2. So ni line 1, ini line 2. Okay, so sekarang ni, kita boleh cari vektor untuk line 2. Ini adalah vektor untuk line 1. Untuk cari apa dia N. N adalah vektor yang naik ke atas. Okay, naik kat sini N. Okay, nak cari N, vektor line 1 kena cross dengan vektor line 2. Sebab ini line 1. Ni line 1 dia, ni line 1. So vektor line 1 kena cross dengan vektor line 2. So macam mana nak cari vektor line 1 dengan vektor line 2? Awal-awal tadi saya dah tunjuk. Kita boleh dapat vektor line 1 dan vektor line 2 daripada parametric equation. So daripada parametric equation, vektor line 1 adalah 2i tambah 3j tambah k. Sekejap Okay, so kita daripada line 1, vektor dia adalah 2i
sorry. 2i tambah 3j tambah k. Inilah vector line 1. So vector line 2v sama dengan 5s pula 5i tambah j tolak 3k. So vector line 2 adalah 5 tambah j tolak 3k. Dekat sini ada problem tak? Faham tak macam mana nak dapat vektor daripada parametric equation untuk line 1 dan line 2? Faham. Okay. So sekarang kita dah ada vektor line 1 dan line 2. Kita ada vektor. Vektor line 1 2i tambah 3j. Vektor line 2 5i tambah j tolak 3k. So kita nak cari normal, kita kena cross product dua vektor ni. So vektor u kita cross dengan vektor v. Okay, cross product kita ada i, ada j, ada k. Okay, so kita ambil 2, 3, 1. Okay, so ni 5, 1, negatif 3. Okay, 5, 1, negatif 3. Alright. So sekarang macam mana nak buat cross product? Nak buat cross product, kita kena cross the first row and the first column. Okay, so kita akan cari determinant of 3, 1, 1, negative 3. This one is 4i. Okay, ingat the second one adalah kita cross the first row and the second column, but this one will be negative sebab dia punya sign alternate. Okay, berselang-seli, positif, negatif, positif. So the first one positive, the second one will be negative. So kita akan cari determinant of 2, 5, 1, negative 3. This one is 4j plus. Okay, now we cross the first row and the third column. Okay, so kita cari determinant of 2, 3, 5, 1 and this one is 4k. Okay, so cari determinant 3 darab negatif 3, negatif 9 tolak 1 darab 1, 1. Ini 4i tolak 2 darab negatif 3, negatif 6 tolak 1 darab 5, negatif 5 tolak 5. Okay, ini 4j plus 2 darab 1 is 2 darab 1 2 tolak dengan 3 darab 5 adalah 15. This one is 4k. Okay, so negative 9 minus 1 is negative 10i minus negative 6 minus 5 is negative 11 minus is plus 11. Okay, minus 15 is negative 13k. So ini adalah your n normal vector. Okay, so untuk kita cari persamaan plane, formulanya adalah vektor di atas plane darab dengan dot product dengan normal vector sama dengan kosong. So vektor di atas plane kita dah cari tadi, this one. Okay, so vektor di atas plane okay, dot product dengan normal vector. So this one is normal vector, negatif 10i tambah 11j tolak 13k sama dengan kosong. So macam mana kita nak buat dot product? Nak buat dot product i darab dengan i. Dot product ni dot product. So nak buat dot product i darab dengan i. So sekarang kita ada x tolak 5 darab dengan negatif 10 tambah j darab dengan j. So kita ada y tolak 6 darab 11 tambah k darab dengan k. So kita ada z tolak 2 darab negatif 13. Okay, so kita just kena expand. X darab dengan negatif 10, kita akan dapat negatif 10x. Negatif 5 darab dengan negatif 10, kita ada positif 50. Okay, tambah y darab 11, kita ada 11y. Negatif 6 darab dengan 11, kita ada negatif 66. Okay, tambah z darab negatif 13, negatif 13z. Negatif 2 darab negatif 13 adalah positif 26 sama dengan kosong. Okay, so sini kita ada negatif 10x tambah 50 tambah 11y tolak 66 tambah dengan tolak 3z tambah 26 sama dengan kosong. Okay, so 50
tolak 66, negatif 16, negatif 16 tambah 26 adalah 10. So awak ada dekat sini, negatif 10x tambah 11y tolak 3z plus 10 equal to 0. So you have negative 10x plus 11y minus 3z equal to negative 10. So this one is the equation of plane. Okay, di mana equation of plane adalah vector on the plane P not P. So ini adalah vector di antara dua point, dot product dengan normal vector. So normal vector ni awak kena buat cross product of dua vector equal to 0. So awak akan dapat equation of plane. Okay class. So this one is equation of plane. Alright, so that's all for today. Saya dah bincang sedikit revision untuk this equation of line and equation of plane dan juga series tadi. So ada apa-apa soal? Tak ada ya? Tak ada. Okay, so kalau tak ada soalan, saya rasa sampai sini sahaja kelas kita pada hari ini dan ini je kelas minggu ni. Minggu depan kelas tu tak ada, awak boleh buat revision untuk final. Okay, so tapi kalau ada apa-apa soalan sepanjang study week sampai ke tarikh final kita 3 hari bulan 2 nanti, awak boleh message saya pada bila-bila masa sahaja. Okay, tanya soalan ke, nak suruh check jawapan ke atau apa-apa yang berkaitan dengan subjek, awak boleh message saya. Okay, so saya minta maaf untuk segala kekurangan atau kesalahan di sepanjang kita punya semester ni because we tak ada peluang untuk kenal each other. Okay, so I know it struggle for you and also for me untuk this online learning ni. Okay, because untuk awak nak grab all the knowledge yang saya nak sampaikan dan untuk saya nak sampaikan all the things yang saya perlu sampaikan kepada awak is very limited opportunity. Okay, so saya minta maaf untuk segala kekurangan, kesalahan atau apa-apa yang saya buat di sepanjang semester ni. So I wish you all good luck for your final, for your assessment 3 esok. Okay, so recording untuk this session saya akan upload dalam YouTube secepat mungkin. Okay, so please lepas ni masuk dalam Google Classroom dan respon kepada attendance hari ni. Okay, so kalau tak ada apa-apa, itu saja untuk hari ni. Thank you everyone. Thank you for today. Okay, Assalamualaikum. Bye. Waalaikumsalam. Thank you, Dr. Thank you, Doctor. Thank you. Thank you, Doctor. Thank you.